Le. Kiri. Ha, tengok kita dah kuat dah. Gear, gear, jangan lupa gear. Yeah. Okay. Okay, okay, okay. Okay. Okay, okay, okay.
Kayu je, Res. Ops. Hati-hati. Eh, masuk dalam longkang. Ah, masuk longkang, masuk longkang. Break, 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 break. Tak payah kayu, tak payah kayu. Break, break. Sini. Pakai sini ya. Ayo, jom. Kata orang baru masuk. Kata yang baru masuk atau orang baru. Jadi? Cepat-cepat. Rehat-rehat. Assalamualaikum. Yuri, baik ke belakang ya? Ha? Kenapa? Ya, ya, ya. Okey lah. Thank you.
Okay, bye-bye. All right. Stop. Hati-hati. Haris! Okay. Alright. Mantap lah, Riz. Mantap. Break. Break.